Boleh, come on. Okay. Okay, kita nak dengar awak nyanyi macam Dayana Faizah. Nyanyi maksudnya tiru ke apa? Tiru. Okay, sikit go. Betul-betul feel eh? Okay, aku cuba eh. Okay. Rindu nama membara, menyala dan membelai jiwa. Wow! Extra! Power extra lah, bro. Keluar dia aku. Power lah kau. Okay, next. Ning Bai Zura. Oh, Ning Bai Zura eh? Yes. Ada sudut, ada memori luka. Tak keluar tadi. Haus. Nyanyi. Haus, yes. Jangan langsung nyanyi. Okey, seterusnya. Ha. Ziana Zed. Kening sekali. Kening aku tak boleh, tapi aku cuba nyanyilah. Okey. Macam mana? Sudah puas ku menghimpun doa agar kau berubah. Sama tak? Mulut tu sama je. Mulut lah, suara tak boleh lawan. Patutlah, semua kata yang ini boleh menang vokal. Kau tengok dia boleh tiru suara sesiapa.